subscribe dulu geng. Hai geng, bersama aku Acik. Video kali ni aku nak buat helmet showy. Barang pun teruk juga lusuh kan. Tapi kita tengok dulu. Barang baru ambil semalam. Barang pun teruk juga colour dia. Dah lusuh kan. Tak tahu mana dia tahu. Tapi aku akan naik colour merah cili. Merah cili lah. Pun dia minta merah cili. Sebelum tu aku akan gosok dulu. Dah gosok baru aku primer. Tak tahu ni saiz apa. Aku saiz SM kot ni. Saiz tu tak tahu dia tulis. Apa-apa, jom kita layan.